Okay, Assalamualaikum and a very good afternoon. So, saya Cikgu Tan. Okay, hari tu saya mengajar kelas 1 AKH kot. So, hari ni kita akan belajar pasal photosynthesis dan juga respiration lah, sambungan daripada slide Cikgu ataupun lecture Cikgu Hamdan. So, sebelum ni kita refresh balik. Kamu belajar chapter ni berkenaan dengan photosynthesis. So, maksudnya kamu dah tahulah apa equation untuk photosynthesis dan juga apa kepentingan photosynthesis ni sebenarnya. Okay? So, kita refresh balik. Ini adalah equation untuk photosynthesis. Okay? Photosynthesis ini adalah bagaimana satu tumbuhan untuk membuat makanan. So, dia memerlukan carbon dioxide. Okay? Yang pertama, water, light energy dan juga chlorophyll. And then untuk apa yang kita perlu discuss sekarang adalah adakah keempat-empat ini perlu untuk satu tumbuhan itu melakukan fotosintesis. And then apa jadi kalau satu komponen ini tak ada? Dapat ke tidak tumbuhan itu melakukan fotosintesis? Okay. So fotosintesis tumbuhan memerlukan carbon dioxide, water, light dan juga chlorophyll untuk produce glucose dan juga oksigen. Okay, glucose dan juga oksigen. So dia apa? Dalam kata lain, glucose ni starch lah untuk tumbuhan. Okay, starch. Okay. So yang pertama adalah light. Adakah plant memerlukan light untuk undergo photosynthesis? Apa jadi kalau tak ada light? Okay. So ini adalah eksperimen yang kita nak buat, tapi kita tak dapat buat lah. Ini teori sahaja. Okay, kalau kita dekat maktab, insya-Allah kita boleh buat. Tapi disebabkan kekangan kita masa ni, so kita tak dapat buat eksperimen ni di maktab. Okay. So, akan ada satu eksperimen di mana you memerlukan dua tumbuhan. Okay. And then, dua tumbuhan itu akan diletakkan di bawah, di tempat yang gelap. Okay. Kenapa nak letakkan di tempat yang gelap? Untuk remove starch. Okay. Starch. So, glucose ini adalah starch lah sebenarnya. Okay. And then, bila dah remove starch, kita akan alihkan satu tumbuhan itu di luar. Okay. Supaya dia boleh undergo photosynthesis and then akan produce glucose ataupun starch. So, macam mana kita nak membuktikan sama ada light ini sebenarnya perlu ke tidak untuk photosynthesis? So, salah satu caranya adalah bila you dah letakkan kedua-dua tumbuhan ini di tempat yang gelap. Okay? Maksudnya tidak akan ada fotosintesis yang akan berlaku. So, macam mana kamu nak membuktikan tidak ada fotosintesis yang berlaku? So, kamu akan check the presence of starch di dalam tumbuhan itu. So, macam mana nak check presence of starch di dalam tumbuhan? You check balik yang Cikgu Hamdan ajar. Okay? Macam mana nak test the presence of starch menggunakan iodine. So, sekiranya terbukti kedua-dua yang ada di dalam gelap ini tak ada starch. So, you boleh keluarkan yang satu ini, letak di matahari. Okay? And then, after a week, okay, you boleh plug lah kedua-dua tumbuhan ini, satu yang ada di tempat yang gelap, satu lagi di tempat yang ada matahari. Sekiranya ada starch, maksudnya fotosintesis perform lah, okay, berjalan. Tapi kalau tak ada starch daripada pokok ini, maksudnya fotosintesis tak berlaku. So ini membuktikan sekiranya tiada matahari, okay, sekiranya tiada matahari, plant tak akan undergo photosynthesis sebab tak ada starch ataupun glucose pun yang akan diproduce. Okay. So itu adalah maksudnya hypothesis is accepted lah, di mana plants need light energy for photosynthesis. Okay. Okay, seterusnya. So komponen yang diperlukan untuk undergo photosynthesis adalah chlorophyll. Okay, tadi adalah light and then sekarang adalah light tadi sudah, so sekarang adalah chlorophyll. So eksperimen sama sahaja. Apa-apa kita mesti nak test the presence of starch menggunakan iodine. So untuk eksperimen ini kamu dikehendaki untuk mencari tumbuh apa ni? Daun. Okay, daun
variegated leaf, maksudnya ada dua pelbagai color lah. So cari yang ada yang warna hijau. Kenapa hijau? Kebanyakan chlorophyll akan berada di tempat yang hijau. And then satu lagi tak ada, kuranglah chlorophyll di situ. So prosedur dia adalah untuk pluck a variegated leaf which has been exposed to sunlight for a few hours, and then you akan test the presence of starch on the leaf. Okay, so cara untuk test starch sebenarnya, you ambil lah daun tu. Bila you ambil and then you boilkan dia dekat hot water, and then rendamkan dia dalam ethanol. Lepas tu you celup balik dalam air panas, and then you titiskan iodine di atas daun tersebut. Sekiranya daun itu bertukar berwarna blue black, okay, berwarna blue black maksudnya ada starch lah. So maksudnya di sini akan ada banyak starch di tempat yang hijau ini, and then di tempat yang putih ini kuranglah starchnya. Kemungkinan color iodine itu tak akan ada. So itu membuktikan bila ada chlorophyll barulah akan ada starch, fotosintesis yang berlaku. Okay, itu adalah chlorophyll. So seterusnya, so yang ketiga adalah carbon dioxide. So carbon dioxide juga diperlukan untuk plant undergo photosynthesis. Okay, so kita guna dua lagi tumbuhan. Satu diletakkan di dalam bell jar. Satu pun akan kedua-dua tumbuhan ini diletakkan di dalam bell jar. Satu bell jar itu you letak potassium hydroxide solution untuk absorb, okay, carbon dioxide. So maksudnya di dalam bell jar ini tak akan ada carbon dioxide, tetapi di dalam ini akan ada carbon dioxide. So apa yang terjadi adalah bila you letak potassium hydroxide, maksudnya tiada carbon dioxide, okay, and then tapi kedua-dua plant ini diletakkan di bawah matahari. Just that bell jar A ini tak akan ada carbon dioxide, and then selepas 4 hari, okay, selepas 4 hari you akan pluckkan lagi daun ini, you pluckkan lagi daun ini, and then belum. So maksudnya you perlu removekan starch, okay, in a dark place, okay. So maksudnya initial experiment ini tak akan ada starch. So maksudnya tak akan ada fotosintesis lah pada mulanya. And then dia macam dimulakan dari awal. Macam mana? So dia ambil lah potassium hydroxide solution ini, dia letak di sini untuk sedut carbon dioxide. So sekarang initial experiment ini dia tak akan ada carbon dioxide, tapi di sini ada. So selepas dah remove starch and then keluarkan and then letakkan potassium hydroxide, baru eksperimen dimulakan. Okay. Selepas 4 hari you pluck lah daun daripada setiap bell jar ini. Test the presence of starch. Okay. Macam mana nak test presence of starch? Macam tadi. Okay. Rendam, lepas tu rendam dalam, heatkan dulu, and then immersekan dalam ethanol, and then rendam balik untuk lembutkan dia, and then titiskanlah iodine. Okay, kalau bertukar color maksudnya akan ada fotosintesis lah. So which one antara A dengan B yang akan ada starch? So maksudnya inilah bell jar B yang akan ada starch, manakala bell jar A ini tak akan ada starch. Sebab apa? Tak ada carbon dioxide, sedangkan fotosintesis memerlukan carbon dioxide. Okay, so seterusnya water, sama juga. Okay, you perlu letak untuk remove starch, you perlu letakkan both of this plant dalam tempat yang gelap for 2 days. Okay, and then you keluarkan. Selepas keluarkan satu ni, plant A ini you siram, okay, setiap hari. Manakala plant B ini you siram, tak perlu siram. And then after a week you pluck lah a leaf from each plant and then test for the iodine. So kalau iodine tak bertukar color, maksudnya tak ada fotosintesis yang berlaku. So yang akan bertukar color hanyalah daripada plant A, okay, sebab dia menerima air. So fotosintesis akan berlaku. Okay, B tak akan bertukar color. Sebab apa? Tak ada starch pun yang terhasil ataupun glukos pun yang terhasil. Okay,
So, ini membuktikan kesemua ini, keempat-empat elemen ini diperlukan untuk plant undergo photosynthesis. Okay. So, from the result experiment 2.1 until 2.4, it can be concluded that the process of photosynthesis requires light energy, chlorophyll, carbon dioxide, water to produce glucose and oxygen. Tanpa ada salah satu daripada empat ini, there won't be any photosynthesis. So, plant tak akan dapat tak dapat sumber makanan daripada tak dapat sumber makanan lah, glucose, okay? Dan oksigen pun tak akan dapat terhasil. Okay? Tumbuhan ini perlu undergo photosynthesis, okay? Untuk diri dia sendiri dan juga untuk menghasilkan oksigen untuk organism seperti kita lah dan juga animal. Okay? And then, so the process of cell respiration and photosynthesis complement each other. So maksudnya dia memerlukan antara satu sama lain. Sebab apa? Bila ada photosynthesis, dia akan produce glucose dan juga oksigen. So kita yang akan sedut oksigen, okay? Plant pun akan sedut oksigen, and then animal pun akan sedut oksigen. So bila kita dah dapat oksigen, kita pula yang akan produce carbon dioxide. So carbon dioxide itu diperlukan oleh plant untuk dia undergo photosynthesis, boleh produce oksigen, and then oksigen itu akan digunakan kita untuk kita respire. So bagi carbon dioxide baik. So dia macam cycle lah, okay? Give and take, okay? Antara manusia, tumbuhan dan juga apa-apa yang memberi kepentingan antara respiration dan juga photosynthesis. Okay? So this is the differences between cell respiration and photosynthesis. So cell respiration ini berlaku di mitochondria, manakala photosynthesis berlaku di chloroplast. Okay, so ini di dalam tumbuhan. So ini adalah release of energy. Okay, sekejap saya tulis. Okay, so ini adalah equation untuk photosynthesis, menghasilkan glucose plus oxygen. Manakala respiration dia punya equation adalah terbalik daripada photosynthesis. So glucose plus oxygen akan menghasilkan carbon dioxide, water dan juga energy. Okay, so bila you tengok ini proses to release energy, sekarang ada energy yang akan di-release. Okay, ini pula adalah absorb energy. Dari mana absorb energy? Like energy tadi. Okay, uses chemical energy in food. Okay, manakala uses energy from like. So ini occurs in human, animal, plants and microorganisms. Semua benda perlu respire, okay, untuk mendapatkan oksigen. Manakala photosynthesis adalah untuk plant dan juga certain microorganism. So photosynthesis adalah untuk synthesize glucose, okay, synthesize glucose. Manakala untuk cell respiration, glucose ini akan di breakdown to produce energy lah, okay. Sama juga dia menggunakan glucose dan juga oksigen, glucose dan juga oksigen to produce carbon dioxide, water dan juga energy. And then respiration ni occurs all the time, okay. Kalau tak berlaku respiration, kamu tak bernafas, apa akan terjadi? Gitu, okay. So yang ini pula photosynthesis, dia menggunakan carbon dioxide dan juga water to produce oxygen dan juga glucose. Okay, occurs only in the presence of light. Okay. Nanti bila kamu belajar lebih mendalam, you akan belajar lah. Dia sebenarnya terbagi kepada light reaction dan juga dark reaction. Okay. So itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Makan-makan. Okay, bye. So thank you very much, class.